Kalau korang adalah gamer yang tegar, memang tipulah kalau korang tak pernah dengar brand ni, MSI. Dan hari ni aku nak tunjuk korang satu laptop daripada MSI yang bagi aku memang gempak dan memang favourite aku. So ini adalah MSI SWORD 16. Laptop yang aku boleh cakap complete dan powerful gila-gila. Display laptop ni datang dengan QHD dengan frequency screen 240Hz. So bila korang gaming ataupun buat kerja tu, memang smooth. Dengan Intel Headset Series processor ni, gabung pula dengan the powerful RTX 40 series GPU ni, korang tak payah pening-pening. Memang performance laju gila. Tapi bila kita main game ni, mesti panas punya. Dengan laptop ni, korang tak perlu risau. Sebab dia ada cooler boost. Hingga 6 exhaust cooling dia. Memang sejuk je main game. Tambahan pula, dia ada RGB backlit, which is korang memang layan teruk lah kalau main game dalam gelap. So kalau korang berminat dengan MSI SWORD 16 ni, korang tahu tak sekarang, korang boleh dapat diskaun RM288 beserta mystery gift. Cara dia senang je. Korang pergi dekat official website dia, which is my-store.msi.my. Korang add to cart laptop ni. Kemudian masa nak check out tu, korang letak promo code MSI SWORD. Senang kan? So korang jangan tunggu lama-lama, jom dapatkan sekarang dengan diskaun yang gempak. Jom!